warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurfara Ain binti Muhammad Syata dari Sekolah Rendah Kebangsaan Kuala Suan Lamba, Kinabatangan. Kod sekolah XBA 2007. Hobi saya ialah bermain basikal dan membaca buku. Manakala cita-cita saya ialah ingin menjadi seorang dokter bedah. Di sekolah, saya memegang jawatan sebagai pengawas disiplin. Saya merupakan salah satu murid yang aktif dalam melibatkan diri dalam setiap aktiviti di sekolah. Antaranya ialah program STEM, pertandingan bercerita, dai cilik, dan banyak lagi. Penglibatan ini membantu dalam meningkatkan keyakinan diri saya untuk berani tampil di hadapan orang ramai. Dalam video ini, saya sangat teruja untuk kongsikan tentang kisah novel yang telah saya baca, yaitu Izinkan Aku Mencari Tuhan. Novel ini ialah karya daripada seorang lelaki yang merupakan penceramah motivasi, yaitu Aizuddin Hamid. Ia diterbitkan pada April 2017 oleh penerbit Senta Press Sendirian Berhad. Buku ini terdapat 283 halaman bercetak dan mempunyai 21 bab. Genre buku ini ialah Islami. Buku ini menceritakan tentang kisah perjalanan hidup seorang lelaki muda yang diuji dengan pelbagai masalah kehidupan. Masalah ini membuatkan dia menjadi ragu dengan kepercayaannya kepada Tuhan. Namun masalah yang dilalui itu juga menjadi awal mula kisah perjuangan untuk mendapatkan kembali hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Buku ini berharga RM30 untuk Semenanjung dan RM32 untuk Sabah dan Sarawak. Tema dalam cerita ini yang membuatkan saya tertarik untuk membaca ialah perjuangan dalam kisah kehidupan dan nilai persahabatan. Saya akan menceritakan ringkasan dalam cerita ini yang membuatkan hati saya sangat tersentuh, yaitu di mana seorang lelaki yang bernama Malik, kehidupannya boleh dikatakan sempurna. Lahir sebagai anak orang kaya yang tinggal di rumah banglo yang cukup besar dan 3 buah kereta mewah. Kehidupan inilah yang dicemburui orang lain. Namun, pada hakikatnya, itu hanyalah pandangan dari orang lain sahaja. Sebaliknya, kehidupan keluarga Malik ini huru-hara. Disebabkan oleh sikap ayahnya yang panas baran dan sering melampiaskan kemarahan kepada mereka. Bahkan, mereka dibesarkan tanpa didikan agama yang cukup. Di saat itulah Malik mula mempersoalkan kewujudan Tuhan, sering menyalahkan Tuhan atas dugaan yang sering dia hadapi. Bukan itu sahaja, Malik juga mula diuji keimanannya untuk melakukan perkara-perkara yang terlarang disebabkan pengaruh dari rakannya, yaitu merokok. Dan lebih parah, Malik mula terjerumus dalam hal yang melampaui batas, yaitu maksiat apabila dia bercinta dengan salah seorang rakan di kolejnya. Dugaan ini membuatkan dia semakin jauh dengan ajaran agama yang betul. Hingga suatu hari dia dikirimkan sebuah buku oleh seorang yang tidak dikenali. Buku itu dikirimkan di peti surat rumahnya. Buku itu bertajuk Masih Ada Syurga Buat Kita. Buku ini menjadi awal mula perjalanan Malik untuk mendapatkan hidayah Allah. Pada awalnya Malik tidak tertarik pada buku itu, sehingga suatu hari dia berpikir untuk melihat isi buku itu sahaja. Namun apabila Malik mula membaca setiap buku tersebut, hatinya mulai terdetik, masih sempatkah untuk aku bertaubat? Pada saat itulah Malik mula mempelajari Islam secara perlahan dengan bantuan kawannya yang bernama Ashraf. Dia mula belajar solat, mengaji, dan sering mengikuti ceramah agama di masjid. Hatinya mulai terbuka untuk mendekati Allah Subhanahu wa taala dan mempelajari ilmu agama dengan lebih dalam. Malik menyadari yang dia merasa sangat tenang. Apa yang membuatkan Malik sebab dan tersentuh sepanjang mencari hidayahnya ini ialah
Ternyata seorang yang telah memberikan buku Masih Ada Surga Buat Kita itu ialah pemberian sahabat baiknya dari kecil, yaitu Faris yang ternyata sudah meninggal dunia. Dari itulah Malik mula menguatkan semangat dan tekadnya untuk terus berhijrah dan perbaiki dirinya menjadi manusia yang lebih baik. Buku ini mengajarkan kita tentang tidak ada kata arti terlambat dalam mendapatkan hidayah. Selagi kita masih diberikan nyawa, selagi itulah kita masih berpeluang untuk berubah menjadi yang lebih baik. Sekian, terima kasih.